Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, and hi. I would like to take this opportunity to wish all of you selamat menyambut Ramadan Karim, dan jangan membazir ketika berbuka puasa. Dan diharap Ramadan tahun ini dapat mengajar kita erti kesabaran dengan lebih baik. Tapi tolong jangan membazir waktu buka, boleh tak? Jangan letak banyak-banyak makanan dalam semeja, lepas tu tak habis, lepas tu buang. That is not what Ramadan is all about. Okay? That's all my message. Just nak wish selamat menyambut Ramadan Karim. Itu je. Cuma, yeah. What else? What else? Boleh nak cakap? Mungkin that's about it kot. I think that's about it. Dan selamat berpuasa. Jangan lupa, jangan membazir tau. Jangan membazir. Jangan membazir. Bye. Shoo.